Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada murid-murid Cikgu di rumah. Eh, pada pagi ini kita berjumpa lagi dalam uh, kelas secara online, eh, bersama Cikgu uh, dalam meneruskan, eh, proses pembelajaran kita dalam fizik tingkatan 5 itu dalam bab 4 eh di bawah tajuk besar kita elektromagnet. So hari ni kita nak lihat pada subtopik 4.2 iaitu di bawah tajuk aruhan elektromagnet. So bab ini murid di rumah eh perlu memahami eh betul-betul agar proses membina idea atau asas untuk tajuk aruhan elektromagnet ni betul-betul kukuh. Jadi video yang cikgu bekalkan ni murid boleh lihatlah berulang-ulang kali sehinggalah kamu mahir. So has standard pembelajaran kita pada pagi ini adalah eh, yang pertama eh, cikgu harapkan murid boleh menghurai eh menghurai berkaitan dengan arus elektromagnet ini dan dalam dua bentuk satu dawai luruh dan juga solenoid lah eh dan yang lurus ni garis uh, lurus luruslah eh bulat macam ni yang lurus okey lurus dan solenoid ni dia berbentuk gegel Gegelong eh nanti kita tengok dalam slide yang seterusnya kemudian kamu boleh uh, mampu menerangkan faktor yang mempengaruhi magnitude bagi aruhan ini okey pun cikgu sertakan kemudian seterusnya murid boleh menentukan eh arah arus aruhan untuk dua jenis medium utama itu dawai lurus dan solenoid kita akan jumpa nanti hukum lens dan juga faraday kemudian yang 4.4 ni 4.2.4 ni mereka bentuk penjana arus terus dan penjana arus ulang alik eh yang menggunakan konsep aruhan elektro magnet. Jadi kita tengok dulu kat sini apa sebenarnya arus Aruhan elektromagnet. So ianya terhasil daripada daya gerak elektrik lah. Eh? dalam satu konduktor apabila terdapat perubahan flux magnet. So idea sini paling penting adalah perubahan flux magnet. Eh, kesan daripada gerakan relatif antara konduktor dan medan magnet. Okey, konduktor ni adalah Wayar yang membawa arus. Medan magnet ni adalah magnet lah yang ada kutub. Kutub utara dan kutub selatan. Di mana arahnya sentiasa daripada kutub utara ke kutub selatan. Seperti di bawah ni. Ini utara. Yang ini selah. Selatan. Dan arahnya sentiasa daripada utara ke selah. Selatan. Gerakan relatif bermaksud gerakan ke atas atau ke bawah. Eh sama ada laju atau punca cepat. So, dekat sini bagaimana persoalannya arus aruhan ini dihasilkan? So, di sini telah ada jawapan. So, ianya dihasilkan daripada gerakan relatif, eh, gerakan relatif. Ya, eh, cikgu tukar pada highlight lah. Okey, gerakan relatif antara konduktor dan ge ataupun gegelung dan garis medan, medan magnet so apa yang berlaku sebenarnya eh, gerakan ini sebenarnya dia akan memotong garisan-garisan medan magnet yang boleh juga kita nilai sebagai flux magnet eh. so kita tengok bagaimana ia dihasilkan yang pertama kita menggerakkan eh, menggerakkan dengan cepat kata wording cepat ini konduktor eh, lurus dalam satu medan magnet atau sebaliknya Balik ni maksudnya mungkin kita gerakkan magnet eh. Boleh juga. So gerakan relatif ni kita lihat dekat sini. Sama ada ke atas ataupun ke bawah. Kita boleh gerakkan dengan cepat. Gerakan ini sama ada ke atas ataupun ke bawah. Sama ada ke bawah ataupun ke atas seperti ini. Eh. Itu dipanggil gerakan relatif. Di mana kesan gerakan konduktor yang membawa. Eh. Konduktor ini eh rujuk keperluan biasanya dia akan memotong garisan-garisan flat magnet ni antara kutub utara dan kutub selatan dan kesannya dia akan memesongkan eh galvanometer eh galvanometer ni satu alat yang boleh mengesan arus aruhanlah eh yang amat ke kecil sebenarnya so key lagi ini kunci kata kunci untuk arus aruhan ini adalah arus ini dihasilkan tanpa menggunakan bekalan arus terus ataupun arus ulang Alik eh tetapi kesan gerakan ini dalam medan magnet menghasilkan arus. Di mana arus yang kita faham ianya adalah amat ke kecil. So yang pertama ini dalam kes konduktor lurus lah eh. Yang pertama ni dalam kes konduktor lu lurus. So kita lihat pula dalam kes yang kedua kita ada. Ni yang pertama konduktor lurus yang kedua kita ada solenoid. ah ha, solenoid ni. Okay, kita menggerakkan uh, magnet ini, eh, magnet kekal ini ke dalam solenoid ataupun gegelung. Eh, ke kanan ataupun sama ada kita gerakkan dia dengan lajulah ke dalam dan ke keluar yang khas keputusan yang sama dia akan memesongkan galvanometer yang menunjukkan kehadiran DGE teraruh di dalam uh, litar tersebutlah bukan litar di dalam sistem terse tersebut eh? Jadi kita nampak dekat sini ada dua yang paling utamalah iaitu yang pertama konduktor lurus yang, dan juga yang kedua solenoid yang digerakkan di dalam ah di dalam lah eh dalam medan magnet eh dua-dua kes ini kita kena pertimbangkan. So kita lihat pada slide yang seterusnya untuk memahami dengan lebih jelas kita saksikan video video ini. Aruhan elektromagnet dalam dawai lurus. Video ini akan menunjukkan bagaimana mengesan arus aruhan dalam rod kuprum dengan menggunakan galvanometer alur cahaya yang PK. Gambar ini menunjukkan susunan radas yang menggunakan galvanometer berpusat sifar jenis gegelung gerak untuk mengesan arus aruhan yang akan terhasil dalam rod kuprem. Biasanya galvanometer jenis ini tidak begitu peka dan mungkin tidak dapat mengesan arus aruhan ataupun pesongan jarum penunjuk galvanometer itu adalah sangat kecil. Galvanometer yang lebih peka ialah galvanometer alur cahaya. Gaunometer ini tidak mempunyai jarum penunjuk yang biasa. Penunjuknya ialah satu alur cahaya yang terdapat di dalam galvanometer itu. Dan alur cahaya itu akan membentuk satu imej cerah pada skrin galvanometer. Apabila arus dikesan oleh galvanometer tersebut, imej cerah itu akan dipesong sama ada ke kanan ataupun ke kiri bergantung kepada arah arus yang melalui galvanometer. Sekarang perhatikan apakah yang berlaku kepada imej cerah apabila rod kuprum itu digerakkan ke atas kemudian digerakkan ke bawah dan kemudian digerakkan ke atas dan ke bawah berulang kali perhatikan gerakan rod kuprum dan juga pesongan imej cerah yang berfungsi sebagai penunjuk pada skrin galvanometer apabila imej cerah itu bergerak ke kiri atau ke kanan itu menunjukkan bahawa arus dikesan oleh galvanometer dan arus itu ialah arus aruhan dalam rod kuprum Perhatikan pesongan image gabungan meter. Dan juga perhatikan bahawa imej cerah akan dipesong hanya apabila rod kuprum itu bergerak memotong flux magnet. Apabila rod kuprum itu pegun, tiada arus aruhan dihasilkan. Okey, ha, jelas eh, murid-murid dapat lihat uh, gerakan atau pesongan eh, galvanometer uh, melalui alat yang disebutkan, yang peka pada perubahan yang memberi kesan pada pesongan alat tersebutlah eh. Kita lihat pada slide yang seterusnya. So, yang kedua ni kita nak tengok aa, bagaimana arus elektromagnet yang berlaku ataupun dihasilkan melalui solenoid. Eh, yang pertama tadi dalam video tadi adalah menggunakan aa, dawai lurus lah yang biasanya kuprum kita guna pakai. So yang ni menggunakan aa, solenoid ataupun gegelong lah. Eh, so kita tengok dekat sini yang pertama ni kita ada magnet yang ditolak eh yang ditolak ke dalam solenoid so perhatikan pesongan galvanometer okey kemudian yang kedua pegang bar magnet dalam solenoid perhatikan bacaan galvanometer yang ketiga tarik magnet bar daripada solenoid perhatikan pesongan galvanometer so aktiviti ni lah yang kita menggerakkan magnet ke dalam solenoid Eh, sama ada ke dalam dan juga keluar dan keadaan di mana magnet ni berada di dalam gegolong solid solenoid. So kesimpulan daripada aktiviti ini apa yang berlaku adalah galvanometer menunjukkan bacaan yang negatif eh, yang negatif apabila magnet bar dan solenoid menghampiri satu sama lain. Ha, apabila magnet eh highlight kita highlightkan apabila magnet menghampiri solenoid. Eh so dia akan memberi bacaan yang positif. Okay, Ini menunjukkan bahawa arus telah terhasil dalam solenoid solenoid pada arah tertentu. Kemudian galvanometer menunjukkan bacaan negatif apabila magnet dan solenoid bergerak menjauhi antara satu sama lain. Dalam erti kata lain, kita tarik magnet tu keluarlah eh daripada atau menjauhi soli, solenoid. Ini menunjukkan eh arus terhasil dalam solenoid pada arah yang bertentangan. Okay, arus teraruh apabila terdapat gerakan relatiflah eh antara solenoid dan juga mag, magnet. So keyword yang pertama tadilah yang cikgu cakap, puncanya adalah gerakan relatif Eh, yang bergantung pada halaju eh, gerakan. Kesimpulannya, arus teraruh dalam konduktor lurus. Ia bergerak dan memutung garisan medan magnet. Eh, memutung garisan medan magnet. Okey, maksudnya macam ni. Okey, ini kutub utara, ini kutub selatan. Ini adalah medan magnet eh, ataupun flux magnet. So gerakkan dawai lurus tadi akan memotong eh akan memotong garisan-garisan ini dan kesannya adalah arus teraruh terhasil. Yang kedua, arus teraruh dalam solenoid apabila terdapat gerakan relatif antara solenoid dan juga magnet. Ha ini di dalam gegelung tadilah eh kita gerakkan magnet di dalam gegelung. So untuk uh menentukan atau menunjukkan arah arus aruhan dalam satu dawai lurus ni kita gunakan petua tangan kanan Fleming eh sebelum ni kita jumpa petua tangan kiri Fleming eh FBI di mana ibu jari memberi atau mewakili daya jari telunjuk mewakili sebagai medan dan jari tengah memberi mewakilkan sebagai arah arus dari the terminal positif ke terminal negatif. So dalam uh, tajuk arus aruhan ini kita gunakan hukum tangan kanan Fleming, di mana jari ibu jari ini mewakili arah daya gerakan, arah daya gerakan. Kemudian uh, jari tunjuk mewakili arah medan magnet daripada kutub utara ke kutub selatan dan jari tengah mewakili arah medan magnet arah medan med, magnet. Okey, ah ha, ni macam ada sedikit kesilapan dekat sini eh. Okey, saya je cikgu tengok sahaja eh. Okey, jadi mana jari tengah tu sebenarnya mewakili sebagai Okey. Jari tengah mewakili arus aruhan eh. Yang ini mewakili arus aruhan. Okey, arus aruhan eh, arus aruhan. Okey, cikgu ulang balik. Ibu jari mewakili daya. Kemudian jari telunjuk mewakili arah medan magnet dan jari dengan mewakili arus aruh aruhan eh dekat sini ada ni eh Maka jadi kita menuju ke arah arus aruh aruhan seterusnya yang eh, kita tengok gambar ini eh, menggunakan hukum tangan kanan tadi kita boleh gunalah eh kita tengok dekat sini gunakan peraturan tangan kanan Remi. kita guna tangan kanan. Kemudian daripada kutub utara, ibu jari. Kutub utara mewakili jari tengah. Okey, betul ni. Kita nampak arah gerakan ni. Ini mewakili ibu, ibu jari. Kemudian yang ini arah gerakan. Okey, betul. Dan akhirnya kita akan nampaklah kesannya adalah arus ni kita nampak dia bergerak kepada P, kepada Q. Okey, jelas sangat apabila kita gunakan hukum tangan kanan Fleming tadi. Okey, yang kedua, bagaimanakah untuk menunjukkan arah arus aruhan dalam solenoid? Okey, kalau da uh, uh, dalam konduktor lurus, kita gunakan hukum uh, tangan kanan Fleming. Kalau dalam solenoid, kita tak boleh pakai tangan kanan Fleming, Kita kena guna uh, hukum lens. Eh, hukum, hukum lens. Okey, di mana hukum lens menyatakan, Arah arus aruhan yang terhasil sentiasa mengalir pada arah yang menentang perubahan flux magnet yang menghasilkannya. Ha, ini definisilah. Eh, ini adalah defi definisi tarifan hukum. Land. So secara mudahnya kita tengok jadual yang telah disediakan ni. Okay, gerakan relatif antara magnet dan solenoid. Kekutuban di hujung solenoid yang menghadap magnet. Okay, kita tengok. Mendekati satu sama lain. Ini okay, maksudnya uh, magnet kekal menghampiri solenoid. Eh, magnet kekal menghampiri solenoid. Apa yang berlaku? Kekutuban yang sama dengan magnet. Maksudnya kutub utara bagi magnet kekal dan untuk solenoid pun dia akan jadi kutub utara juga dia menjauhi antara satu sama lain maksudnya kita tarik magnet keluar eh maksudnya menjauhi solenoid so akan menjadi kutub bertentangan dengan magnet maksudnya okey sama ada magnet tu utara tetapi bagi solenoid dia menjadi selatan dan sebaliknya so kita akan tengok nantilah eh gambar rajah yang lebih jelas menerangkan hukum-hukum lens ini kita tengok yang ini eh magnet digerakkan ke arah solenoid maksudnya mendekati eh maksudnya di sini mendekati mendekati okey magnet ini mendekati solenoid so maka berlakulah proses penolakan di mana akan terhasil kutub yang sama okey maksudnya kalau sini kutub utara uh, utara sini juga kutub utara atau sebaliknya kalau sini kutub selatan ini akan jadi kutub selatan. So yang paling penting kamu tengok dekat sini. okay? Kenapa ianya utara ni kalau kita tengok utara ni kita tengok arahnya adalah lawan jam. Eh arah bagi gerakan solenoid eh apabila magnet menghampiri solenoid eh kita dapati arah gerakan arus aruhan itu adalah ikut Uh, ataupun kita panggil arah yang bertentangan dengan arah lawan jam. Uh, jadi itu kita panggil lah kita kita boleh tentukan eh. dan hasilnya apa yang berlaku adalah pada galvanometer ianya akan pesong ke kanan. Uh, dia akan pesong apabila dia mendekati graf ini akan pesong ke kanan. Uh, kita kena faham so masuk ini positif lah. Okey. Kemudian kalau yang di bawah ni proses jauh eh, okay, proses menjauhi. Ya, okay, apabila berjauhi, okay, sama ada kutub ni, kutub bagi magnet menjadi utara, yang ini akan jadi selatan atau sini jadi selatan, sini menjadi utara lah. Okay, dan yang paling penting kalau kita tengok untuk kutub utara selatan ini, kita akan dapati kita tengok arah gerakan arus aruhan pada solenoid adalah mengikut arah lawan jam. Eh, okay, mengikut arah lawan jam dan hasilnya galvanometer akan pesong ke kiri bermaksud negatif. inilah yang dimasukkan oleh kenyataan hukum lens tadi. Eh. ini contoh yang lebih detail ataupun lanjutan daripada slide sebelum ini. Eh. Kita akan tengok dekat sini. Murid boleh ambil masa yang panjang untuk melihat bagaimanakah pesongan-pesongan galvanometer apabila magnet bar menghampiri solenoid. Eh. Dalam kes yang pertama ini Aa, dan yang kedua ini eh dua-duanya mendekati dua-dua ni proses mendekati dan yang di bawah ini adalah proses menjauhi cuma cikgu dah sebutlah eh kutub utara dan nah, kutub utara kutub selatan kutub selatan dan yang bawah tu utara selatan atau selatan utara utara eh murid boleh aa, ambil masa yang panjang untuk melihat slide ini dan perhatikan arah aa, arus aruhan pada solenoid eh. sama ada dia ikut arah jam iaitu kutub selatan kalau dia melawan arah jam maksudnya itu adalah kutub utara seterusnya eh, kita lihat hukum Faraday eh, Faraday menyatakan magnitude DG arus mengalir dalam suatu konduktor adalah berkadar song sang eh. Atas, kala, sorry adalah berkadar langsung dengan kadar perubahan flux magnet. Maksudnya apabila perubahan flux magnet ini tinggi, maka arus aruhan yang terhasil atau DGE yang terhasil menjadi juga tinggi atau meningkat. Eh? Jadi kita lihat dekat sini, magnitud arus aruhan dalam solenoid. Okay, dalam buku teks pun ada. Eh, dalam aktiviti, cikgu saya sekejap. Dalam aktiviti keberapa eh, kita nak kaji ni. Ha, aktiviti 4.11 eh muka surat 154. So sebagai rumusannya okey, ianya boleh ditingkatkan dengan kelajuan pergerakan magnet atau solenoid. Kemudian bilangan lilitan pada solenoid dan tambahkan kekuatan medan magnet melalui penggunaan magnet yang lebih kuat. So ada tiga faktor dekat sini eh, kelajuan pergerakan relatif Bilangan, kita tambah bilangan lilitan pada gegelung solenoid dan yang terakhir kita tambahkan kekuatan medan magnet di mana ketiga-tiga faktor ni menjurus kepada arus aruhan yang lebih besar dihasil dihasilkan. Okey, selesai aa, berkaitan dengan rubusan aktiviti 4.11. Okey, seterusnya kita nak lihat sebenarnya untuk aktiviti a 4.14 pada muka surat 160 berkaitan dengan aa, aplikasi sebenarnya ya eh, arus aruhan iaitu di di bawah aa, penjana arus iaitu arus terus dan juga arus ulang-aliklah itu moto arus terus dan moto arus ulang-alik. So penjana arus terus ini ada, aa, adalah menukarkan tenaga mekanikal, mekanikal ni gerakkanlah eh kepada tenaga elektrik eh seperti dinamo. Dinamo eh bila dinamo basikal bila kita kayu basikal waktu-waktu malam, dinamo ni akan berputar dan menghasilkan tenaga elektrik seterusnya mentol menyala lah. So, tenaga medical di situ lah gerakkan eh. So, prinsip dia adalah berdasarkan arus aruhan berdasarkan aruhan elektromagnet dan menggunakan petua tangan kanan Fleming. eh. Ha, so, bila menggunakan ini, kenapa kita guna tangan kanan Fleming? Sebab kita guna, ha, kat sini sebenarnya, ianya adalah dawai Lurus lah. Kita tak guna solenoid. Kalau solenoid, kita tak guna petua tangan kanan Fleming. Kita guna hukum. Hukum lens. Eh? So, ianya dibagi kepada dua. Yang pertama, arus terus. Yang kedua, kita panggil arus alternatif atau ulang A. Alik. So, inilah kedudukannya. Susunan bagaimana penjana arus terus uh, dihasilkan. Kita ada magnet kekal kutub utara, kutub selatan. Aa, kita ada satu alat yang dipanggil komutator Di mana fungsinya adalah Menterbalikkan sambungan gegelung dengan lita luar Ini lita luar Ini dipanggil lita luar Pada setiap separuh kitaran Supaya arus dalam lita luar Sentiasa mengalir dalam arah yang sah Sama itulah fungsi komutator Kemudian yang ini Spring lah eh? Aa, Spring yang disambungkan dengan komutator atau kepada litar luar. Di mana kesannya akan memutarkan gegelung ini. Dan akhirnya arus aruhan akan dihasilkan. Dihasil, so ini prinsip kerja bagaimana arus telus itu berfungsi lah. Kalau kita tengok dekat sini. Kita gunakan genggaman tangan kanan tadi. Kita akan dapatilah seperti ini. Gegelung AB bergerak ke bawah. ni AB bergerak ke bawah gegelung CD bergerak ke atas. Kita letak tangan kanan kita di sini. Yang penting arah arus itu betul, arah arus arah itu betul, arah medan juga betul sebab di kiri kanan ini ada medan eh. Ha di kiri dan kanan ni ada magnet. Ha mungkin sini kutub utara, sini kutub selah. Sama juga dengan gambar raja 2, 3 dan 4 nanti eh. Ada kutub, ada kutub di situ. Okay, apabila gegelung berputar, ya gegelung ni putar. Yang merah ni gegelung Gegelung memotong garisan medan magnet arus teraruh dalam gegelung dari B ke A. Dari B ke A Ini arus arahanlah yang terhasil. Dan dari D ke C, eh D ke C. Galvanometer akan terpesong ke kanan iaitu positif. positif. Yang kedua, eh pada keadaan lurus ini, apa yang berlaku sebenarnya sisi AB dan CD ini selari, so kesannya adalah tidak akan memotong garisan medan magnet. Ha, ni daya ni nampak ni. Ni daya ke kanan eh, ke kiri dan ini ke kanan dia selari. Selari dengan kutub utara dan juga kutub selatan. So apabila daya ini selari maka tidak akan berlaku pemotokan flux magnet di situ. So kesannya adalah tiada arus arus aruhan terhasil dan ketika ini galvanometer menunjukkan bacaan si sifar. Okey. Ha kita yang seterusnya, nombor tiga ni, sama juga, ulang balik, ulangan eh, sebab tu dia separuh. Ni yang ketiga. Apabila gegelung terus berputar, arus sekali lagi akan teraruh. Eh, sebab ada kontak di sini dengan komutator, telah fungsi komutator tadi. Tetapi arahnya sekarang bertentangan dengan yang raja yang dalam raja satu, iaitu dari C ke D dan dari A ke B sebab dia dah songsang eh. tadi kat sini AB sini CD sekarang dia dah songsang okey wala bagaimanapun arah arus melalui lita tetap sama jadi galvanometer masih terpesong ke arah ke kanan dan lita yang keempat itu pelengkap eh kepada pusingan a uh, motor arus terus ini sisi AB dan CD sekali lagi selari eh. dan kesannya tidak akan berlaku pemotongan flux magnet antara medan Sekali lagi, galvanometer akan menunjukkan bacaan sifar dan proses ini akan terus berulang, berulang, berulang yang menyebabkan motor arus terus ini berpusing atau berputar dan gambar rajah seterusnya menunjukkan aa, menunjukkan pusingan, satu pusingan eh, bagi motor arus terus. Ha, dengan kita bandingkan dengan sini sudutlah okay, pada keadaan lurus seperti ini. Okay, di mana tidak ada pemotongan flux magnet bermaksud tidak ada arus-aruhan. So kosong. Keadaan seperti ini berlaku pemotongan flux magnet bermaksudnya ada arus. Sekali lagi selari dengan medan dengan meda magnet tidak ada arus. Dan begitulah prosesnya berulang-berulang. Berulang dan berulang-berulang sehinggalah putaran itu terus berlaku. Yang kita nak lihat pula pada motor harus ulang alik. Ha. So susunannya kalau yang tadi kita akan dapati ada satu alat tambahan kita panggil komutator. Yang ini kita panggil dia berus karbon dan juga gelang gelin gelincir lah. Ha, di sini saja perubahan yang paling ketara eh. Kedudukan kutub sama eh. So kedua-dua hujung gegelung disambung kepada dua gelang gelincir yang memutarkan gegelung eh. Setiap gelang gelincir sentiasa bersentuhan dengan berus karbon yang sama. Okey, bagaimana ia berfungsi? Okey, saya bacakan di sini. Untuk kita tengok, main eh, masih lagi menggunakan hukum tangan kiri, eh sorry, hukum tangan kanan Fleming. So, akan terhasilkan daya ke atas dan ke bawah. Ke atas pada gegelung atau lengan CD dan juga ke bawah untuk lengan A, AB. Eh. Gegelung AB bergerak ke bawah. Manakala gegelung CD bergerak ke A, ke atas apabila gegelung berputar, gegelung memenek memotong. Ini yang paling penting lah. Apabila gegelung berputar, gegelung tadi memotong garisan medan magnet dan arus teraruh dalam gegelung dari B ke A. Dari B ke A seterusnya dari D ke C. Eh, dalam litar luar, arus mengalir dari P ke A. Eh? Dari P ke A ini kita dapati daripada galvanometer. Eh yang menunjukkan arah dia lah, arah gerakan arus tadi. Eh, seterusnya diulang untuk langkah yang kedua, eh, di mana kedudukan lengan CD dan AB ni selari dengan medan magnet. So, kesannya sama seperti arus terus tadi, tidak akan berlaku pemotongan pada medan magnet atau flux magnet. So, sekali lagi kesannya adalah sama, tidak ada arus aruhan yang terhasil dan galvanometer memberi bacaan si sifar. Untuk gambar raja yang ketiga, selepas kedudukan menegak, arus meningkat sehingga mencapai nilai maksimum apabila gegelung berada dalam kedudukan mendatar seperti ini. Eh? So, apa yang berlaku? Gegelung CD bergerak ke bawah. Manakala gegelung AB bergerak ke atas, arah arus aruhan, eh. ingat sekali lagi gunakan hukum gegaman tangan kanan dari C ke D dan dari A ke, ke B. Dan arah arus pula bergerakannya adalah daripada karbon QP, eh, Q ke P. Eh, bergerak daripada Q ke P eh, sebab dia reverse proses. Eh. Dan untuk gambar raja yang keempat sama juga seperti gambar raja arus terus tadi. Eh, kedudukan lengan AB atau gegelung AB dan DC selari tidak akan berlaku pemotongan arus pada flux magnet dan galvanometer menunjukkan bacaan sifar dan proses ini berlaku berulang-ulang. Graf yang sama juga menggambarkan, cuma jelas sangat di sini ini menunjukkan arus ulang alik lah. Tadi kita tengok bagian positif ini eh, negatif ini di bagian atas. Eh, kalau sebelum ni lah, eh, ha, di dekat atas, eh, ini. Tapi untuk arus ulang alik, ianya di bagian bawah, eh, jelas sangat. Okay, inilah pan, perbezaan antara arus ulang alik dan arus terus ha, ni lah eh ha, dah ada pun perbezaan dekat sini eh untuk arus terus magnitude eh, nilai arus tu tetap eh dan juga mungkin berubah dengan masa tetapi arahnya tetap Okey, manakala arus ulang-alik magnitudenya tetap dan berubah dengan masa dan arah berubah secara berkala ha, ni perbezaan antara arus ulang-alik dan arus terus dari segi graf ia menunjukkan satu garis lurus flat uh, tapi bagu, uh, bagi arus ulang-alik uh, dia menunjukkan seperti inilah eh magnitud malar tetapi arah berubah arah berubah maksudnya ada bahagian yang positif dan ada bahagian yang negatif yang ini kalau kita tengok pada osiloskop dia akan memberi bacaan seperti inilah eh ha uh, ni untuk arus ulang-alik eh uh, sorry arus terus ni untuk arus ulang-alik dan Aa, kita akan belajar dalam elektronik ni nanti bagaimana kita meratakan arus eh menggunakan kapasitor kapasitor dan juga uh, amplifier eh nanti kita akan tengok. Ha ni seterusnya perbezaan eh antara arus terus dan arus ulang-alik yang dibuat dalam uh, peta ITING ni persamaannya di sini tadi kita nyatakan arus ni tetap dan berubah dengan faktor masa boleh melalui perintang atau mentol Eh, ini adalah persamaan antara arus terus dan arus ulang alik. Yang bawah ni, di sebelah kanan dan kiri ni merupakan perbezaan. Untuk arus ulang alik, dia boleh mengalir melalui kapasitor. So, fungsi kapasitor kita akan belajar lebih lanjut nantilah eh, dalam tajuk elektronik. Arus yang mengalir ke depan dan ke belakang dalam dua arah bertentangan dalam litak. Ia menukar arah secara berkala. Tetapi bagi arus terus, ia mengalirkan satu arah sahaja. Eh. Yang ini adalah litak lah. Eh. Aa, dalam litar untuk arus terus dan juga arus ulang-alik di mana di situ kita dapati perbezaannya amat ketara kita letakkan kapasitor di sini so dia tak boleh lalu kapasitor sebab tu mentol yang ini tidak menyah, menyala yang untuk yang arus ulang-alik ni jelas sangat dia boleh melalui kapasitor sebab tu mentol yang kedua boleh menyah, menyala seperti biasa ya pelajar tak lengkap kalau pelajar belajar di rumah tidak ada latihan susulan So, pelajar kena buatlah ini. Aktiviti praktik part pen 2 ini dalam buku teks. Eh, selesaikan tugasan ini dan hantar kepada cik. Cikgu. Eh, yes, pesanan cikgu. Kamu dah ada video ini. Eh, ambil masa untuk belajar supaya kamu betul-betul faham. Eh. Jadi, sekian sahaja kelas cikgu pada hari ini. Eh, enjoy belajar di rumah. Eh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. you <music>